saya Nabila Razali and welcome to #AwesomenyaIDTV. Hari ni Bella nak share dengan korang tentang phone terbaru keluaran Samsung, which is Samsung Galaxy A51. Excited tak? Bella pun excited. Tapi hari ni Bella tak keseorangan tau sebab Bella akan ditemani oleh Team A Squad. So jom kita jemput Hakim Rusli. Biarkan ku terus sendiri. Hai, saya Hakim Rusli. What's up? Yes, dan lagi seorang lagi. Cerita ke siapa? Yang luar. Gerak. Lagu lain. Hello. Yes, hari ni kita bertiga, bukan berempat. Kenapa? Mana lagi seorang? Sean. Sepatutnya Sean join kita hari ni. Tapi okay, dia ada hal yang tak dapat dielakkan. Mana boleh macam ni? Dia selalu macam ni tau. Ada, aku perasan benda ni. Dia selalu macam ni tau. Yeah. Selalu tante macam ni dia tak ada. Tapi tak apa. Dia tahu kita perlukan dia. So dia tinggalkan kita video. Dia tinggalkan kita pesanan. Dia tinggalkan pesanan untuk Bella. Hi guys, sorry I couldn't be there, but you guys are always in my heart 24/7. Something awesome is coming for you guys and we're about to share with you guys, so stay tuned, okay? Benda yang paling best kena support A Squad, baby. Sarang hei. Oh, sweetnya Sean. Walaupun dia tak ada, dia tahulah. Dia bagi video untuk kita semua lah. Dia memang tahulah. Dia ni pandai mengayat lah. Pandai kan dia? Tapi tak cukup lah Sean sebenarnya. Apa dia? Hati dia dah bergelodak dah. Bergoncang dia. Segala perasaan. Excited sangat-sangat ni. Kenapa? Sebab Samsung Galaxy A51. Siapa tak excited? Ingat tak masa pergi Jakarta tu? Ingat. Ingat kan? Kan kita nak unboxing buka tu. Janganlah cakap sangat. Aku kesialah kat aku yang tak ada phone tu. Oh, dia yang tak ada. Tak ada. Patutlah cakap pasal aku sekarang ni. Dah lah tak pergi, tak ada phone tak pula ada, tu. Tak ada. Kita ada komen. Sekarang ni kau nak? Aku nak. Phone tu depan mata aku sekarang juga. Bagilah. Bila buat magic. Ini lah emonya. Ya. Botak berwarna. So mari kita unboxing phone ni. Yes, mari kita akan unboxing sekarang. You guys ready? Ready! Excited! Kenapa dia benda ni? Bella? Adakah ini benar? Aku kan special. Pasal yang Malaysia kan lah macam ni. Oh iyalah. Dia je lah yang special. So hari ni saya dapat warna putih. Nampak guys? Wow. Korang warna apa? Warna hitam. Wow. Dia punya warna biru. It's called Prism Crush Blue. Wow. Prism Crush Black. Yeah, this one is black. Prism black. Crush White. White. Samsung Galaxy A51 ni datang dengan tiga colour yang cantik ni. Tapi kalau kau tengok total. Okay, kau pernah ada A50 kan? A50 kan belakang kosong je kan? Ini tak ada kosongnya. Ini dia ni ada line nampak? Ni ada betul dia ada corak dia. Dia ada corak dia macam menarik ah. Dia buat nampak lagi fresh, lagi solid, lagi style. Lagi menarik perhatianlah. Ramai. So Bella, berapa kamera? Kalau korang tengok dekat belakang ni ada 4 kamera. Boleh tangkap gambar makro, ultra wide, you name it. Segala jenis gambar korang guys boleh buat. Sangat banyak. Ya ke lima? Depan. Dia pandai. Depan pun boleh buat ultra wide selfie tau. Tapi banyak sangat info lah sekarang ni. Sebab nanti kita nak share info-info ni dalam game. Game apa pula ni? Baru dapat aku nak main game pula. Tak apalah, selfie lah dulu. Tapi game tu kena main. Game apa? Nantilah Bella explain. Tadi Bella cakap Bella nak main game kan? Dengan korang kan? Game apa? Nak tahu game apa? Ni lah game dia. Inilah game. Ini time dah kami tarika dulu lah main. Senang je. Korang rasa senang ke game ni? Korang sabar kejap. Korang tahu tak, game ni sebenarnya dia akan uji tahap daya fokus korang tau. Fokus. Sungguh? Betul fokus? Kalau fokus, apa Sean cakap tadi dalam video tadi? Kalau tak tahu. Video pun kita tengok tadi. Itulah dia, kita nak test. Dia ni fokus ke tidak? Korang kena gerakkan gelung tu daripada point A ke point B. Okay. Tapi sepanjang perjalanan
Bella akan tanya korang soalan. Okay, mengenai Samsung Galaxy A51. Macam mana nak buat ni nak tanya soalan? Apa that's the whole point. Lain ni. So, itulah cabaran dia. Itulah cabaran dia. Korang kena jawab soalan tu dengan betul. So, okay. Kalau betul, korang dapat sampai ke point B dahulu mengikut timing yang ditetapkan. Okay. Korang menanglah. So, kalau korang salah jawapan tu, kita akan kepik ni dekat bahagian muka yang Bella rasa akan kepik. Ikut Bella lah. Jadi, korang mesti nak tengok diorang ni kalah betul tak? Masing-masing kalah kan? So, kalau kena dekat situ, tekan buzzer. Okay? Bella rasa dah clear? Betul? Jangan. Belum lagi. Tak sabar nak kepik eh? So, korang ready untuk main game ni? Ready. Siapa start dulu? Abang. Okay, jangan doh. Kita kena awesome screen. Get it? Awesome. Awesome. Squad. Abang. Okay. Dia kata air kan? Air, batu. Gunting. Gunting macam ni game. Okay. Awesome. Okay. Yang kalah start dulu. Yang kalah start dulu. On. Okay, soalan yang pertama. Namakan tiga warna Samsung Galaxy A51. Warna putih, warna tu dan warna black. Apa dia? Warna tu warna apa? Bila bukan apa? Cakap lah warna apa? Bila cakap tadi. Soalan yang kedua. Tak kena lagi. Berapakah saiz internal memory storage untuk Galaxy A51. Berapa memory dia? Memory dia sangat banyak. Sangat banyak. Mana tahu. Ini bukan cepat-cepat. Dia ni tak nak sampai dah. Okay, soalan seterusnya. Okay, soalan seterusnya. Berapa megapixel kah kamera utama A51? Jap. Gambar tu memang cantik kalau ambil gambar. Kalau megapixel tu, kalau ambil gambar main, nampak sedikit-sedikit. Cepat. Dia memang tak ada fokus ni. Okay. Kau multitask. Okay. Screen Samsung Galaxy A51 dikuasakan oleh... Yang ni tahu. Awesome screen. Bukan nyanyi. Okay, yes. Wow, okay, berjaya betul ke? 10 kali Hakim kena buzzer. Semua salah. So, kita 4 soalan, 4 kepik lah. Okay, Bella buat 4, Mak Ayah buat 4. Kita orang judge. 4 je lah, kenapa 8? Mana boleh? Boleh lah. Bella 2. Dua. Ingatkan mentang-mentang dia tak main game ni kan? Yelah. Mentang-mentang dia tak main, boleh lah. Cepat. Dia berserah. Sakit tak? Tak. Untuk balik. Acing. Wah, Tomin. Bella. Apa dia? Tadi dia dah salah kan? Jawapan ni kan? Sekarang Bella lah bagi tahu jawapan dia. Kalau Bella power ke sebenarnya. Okay, Bella buat power lah. Okay, kau dah cakap pasal apa? Kamera dia tadi. Kamera utama Samsung Galaxy A51 ada 48 megapixel. Yes. Tahu dah? Dia baru dapat phone. Kita tahu. Kita saja nak kena kepik sini. Nampak comel. Kita tahu jawapan dia tadi. Oh, memang nak nampak comel. Okay, dan internal memory storage. Untuk Samsung Galaxy A51 ada 128 GB. Yes. Banyak kan? Banyak. PUBG, mesti korang suka. Game besar-besar boleh masuk. Semua boleh main. Dan yang Bella cakap pasal screen tadi. Wah, dia test lah. Screen Samsung Galaxy A51 dikuasakan oleh... Super AMOLED screen technology. Kalau main game memang full screen. Macam korang main game. Satu lagi lah sebelum korang main game ni. Main nak tahu satu benda yang Bella tak terangkan lagi. Apa? Kalau korang nak tahu, kamera depan ni memang hidden camera. Apa tu? Takkan perasan pun kamera tu ada kat situ. Betul. So kalau nak main game macam Bella cakap, main game memang tak ada masalah. Tak ada yang kacau rasa macam, apa ni? Tak ada. Dia memang kecil je kat hujung. Special. Yeah, super amazing screen. Memang lama. Sampai habis lah. Sampai habis. Kata nak rasa comel. Kan? Settle lah hari ni. Alhamdulillah. Terima kasih semua kerana banyak. Jangan yakin sangat. Kau punya turn belum lagi. Ingat dia seorang dia kena menjadi. Kau kena main juga ni. Tak terlepas Tak terlepas. Tak boleh. Sekarang ni, turn is my Izzani pula. Korang mesti excited kan nak tengok cepit dengan dinding dia pula. Dinding dia. Okay, ready? Ready. Okay, 3, 2, Tak, aku test. Okay, 3, 2, 1. Kau nampak merah je kau ni?
Mana? Kuning. Itu dengki ke macam ni? Aku merah. Okay, kau beritahu. Lah dia beritahu. Okay, kenapa? Kenapa Bella tak tanya soalan? Tanya, tanya. Okay, berapa megapixel makro kamera Galaxy A51? Bukan berapa lapar, berapa belakang. Ni makro yang boleh tangkap gambar yang detail kecil tu. Itu clear tu. Mesti mesti atas 40 tu. Itu atas 40, saya yakin dengan jawapan saya. Atas 40? Yakin? Anda pasti? Sure? Utama? Yes. Salah. Satu kepit menanti anda. Yes. Kejap. Okay, next question. Apakah fungsi makro cam? Apakah fungsi makro cam? Tadi kan Bera. Bella kan baru cakap. Alamak, Bella kan baru cakap tadi fungsi dia untuk tak gambar dekat-dekat. Lagi? Lepas tu clear kan? Sikit lagi. Ya, fine. Alright. Betul lah pula ni. Aduh, dia fokus lah tadi. Betul, tak minta merah tadi. Next question is, berapakah size storage memory internal Galaxy A51? Berapa internal memory storage? Berapa? Internal lah benda paling senang kalau kau nak tahu. Berapa? Tanya kedai. Kejap. Kejap dan habis dah. Baru cakap tadi, fokus lah. Tadi dah cakap dah tadi. Internal eh. 100 lebih. Kan Allah langgar. Okay, langgar. Okay. Okay, last question. Yalah, tiga last warna question. Galaxy A51. Nak nama yang spesifik. Tak. Yeah. Prism Crush. Prism Crush biru. Blue tu. Prism... Hey! Betul! Prism Crush blue. Prism Crush black. Yes. Dan juga Prism Crush... Crush white. Yes. Terbalik-balik lidah. Betul kan? Tak sabar ni. Betul. Dua kepik kan? Tak sabar ni. Dua kepik kan? Tadi kita tanya dia empat soalan. So, banyak betul lah berbanding Akin mesti. Berapa? Aku nak tahu berapa salah je. Tak kisah betul ke tak? Dua je salah. Okey, aku nak tanya kau. Sini. Dalam mesti cekak. Oh, nampak. Pergi tu. Pergi tu. Dua ke? Macam Siap. Okay. Yeay. Siap, alright. Kita macam kartun tu. Macam kartun tu. Oh, pandai ni. Okay, dah. Sekarang ni, berasa kita dah tahu dah. Kalau ikut bilangan penyepit baju yang ada dekat muka diorang ni, kita tahu siapa yang menang. Ismail Izzadi. Sekarang ni lah. Tadi dah gelak-gelak. Macam tu kan? Dah banyak yang pula. Sekarang ni jangan gelak sebab kita nak start tak gambar dah. Yes. Berpokok-pokok kan? Yes, kita kena serius menjalankan tanggungjawab ni. Jom. Dah, Kim, kita duduk jauh-jauh bagi Jom Bella tak gambar. Jom kita try ultra wide mode. Okey tak sini Bella? Masuklah jauh. Ke ni. Masuk sikit. Okey. Nampak? Jauh. Kalau tak ada ultra wide mode ni, nampak hidung Hakim je. Itu mikro. Macam selesai. Tengok. So guys, hari ini Hakim nak buat challenge. Ambil gambar menggunakan Galaxy A51 menggunakan macro camera. Nak tahu apa itu macro camera? Nak. So fungsi dia adalah untuk mengambil gambar sesuatu objek tu lebih detail. Okay, lebih detail maksudnya. Contoh aku tunjuk eh. Contoh. Gambar ni. Ini macam Mael dah ni. Okay kah? Lihatlah. Nampak. Kenapa setiap kali time dia punya shot ada konfeti? Aku special. Aku cakap dari awal dah. Aku special. Pelik dia lah. Pelik. Sungguh pelik. So guys, dia kuat cam build ada 5 megapixel. Betapa hebatnya. Smart tak, ini lagi hebat ni. Mana tadi yang bunyi pom-pom letak konfeti tu? So kalau kamera biasa, bila ambil dia dekat mungkin akan blur. So kamera ni memang akan fokus. Yalah, sebab betul. Kalau dia terlalu dekat dia blur lah. Macam Bella. Blur sikit. So lagi senang untuk kita ambil gambar. So itu adalah macro cam. Mempersilakan Nabila Razali dan juga Hakim Rusli. Awesome screen, awesome camera, long looking better luck. Awesome screen, awesome camera, awesome photo, awesome. Kenapa ni? Hakim, dia dengar je dance, dia lari, dia cabut. Cabut sampai ke sini. Sorry, cabut. So, dia cabut tu lah. Wah, pandai ke ni lah.
Tak apalah, kita buat tanpa Hakim pun tak apa. Boleh je. Boleh kan? Main yes. Okay, cukup kan? Okay, yes. Cukup. Okay, so main nak on dulu. Okay, jom. Ha. Yeah, jom. Record. Oh, terus dance ni? Belakang lagi sikit. Okay. Ni kena dance eh? Okay. Music! Mana tak music? Awesome screen. Ada lah. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Wow. Oh. Wow. Memang wow. Hebat kan? Memang wow. Awesome tak? Memang... Wow. Nak kena cari ni. Ni dia. Ini dia, saya tunjuk balik lah. Tak perlu Hakim lah. Tak perlu kan? Hebat ni. Guys. Macam mana guys? Macam mana? Okay kan? Memang tak bergerak kan? Video ni tak bergerak kan? Nampak? Kenapa? Hakim tak tanya mana? Ah, tadi kan dia buat dia punya tu tadi tu yang... Apa? Oh, tadi iya check lah. Tu. Oh, iya lah. Janganlah marah. Tak marah lah sebab okay. Banyak orang nak tanya. Sikit-sikit marah. Tak marah sekarang ni. Okay, Jahatnya. Dekat awesomenya IGTV, dia bagi kita akak ya. Akak umur apa? Tak bila. I 22. Tak, soalan sepatutnya datang daripada Bella okay, tau. Okay. So apa yang Hakim suka sangat pasal Samsung Galaxy A51 ni? Saya suka macro cam dia, sangat awesome. Okay. Dan saya suka screen dia Infinity O. Oh, kalau main game memang luas, nampak. Iya ke? Kalau ada game main, memang nampak muka main. Wah, iya ke? Ada muka letak. Wah. Namun lagi tu, tu baru dua. Ya, itu yang saya suka. Oh, tu awak suka dua. Yes. Saya suka tiga. Oh, apa tu? Nampak up sikit, kita up sikit. Okay, saya suka super steady dia. Sebab kalau kita... Kamera tu tak. Okay. Sekejap, potong lah. Tak lah, saya main seketiga. Satu, super steady. Satu, boost untuk main game. Oh, wow. Saya main gamer. Awesome, ya. Sebenarnya nama gamer main memang top lah. Tapi orang tak tahu pun. Game apa? Semua game main. Oh, ya. But name, just name it. Apa? Apa? Aku nak apa ni? Apalah. Perasan tak kita punya macam tadi sampai dia je macam terlalu riak. Betul lah. Tapi betul lah. Kita kena naik semangat masing-masing. Betul lah. Tapi macam kita semua ni dapat tadi ada energy kan? Betul tak? Macam kita full of power kan? Sama lah macam Samsung Galaxy A51 ni. Dia punya bateri. Kalau nak charge pun cepat. Lepas tu apa dia? Dia flash charge. Lepas tu tak, bateri tahan lama. Flash charge. Fast charging. Fast charging. Bateri sangat banyak. Betul. Kalau main PUBG sehari boleh habiskan. Dia tak ambil dengan game lah. Kalau macam Bella memang selalu Bella cari info-info penting, berita terkini. Video call dengan dari apa-apa pun ni lah, main dengan cerita. Apa? Main dengan cerita. Apa lagi main? Ini serius. Samsung dia nak bagi hadiah. Ya. Untuk kita. Betul. Bella lupa ke? Bella bukan. Sebenarnya Bella tak nak bagi orang hadiah tu sebab siapa tak nak kalau dapat pergi Korea. Dapat Samsung Galaxy A51. Jadi kalau korang nak tahu macam mana nak memenangi percutian ke Korea dan dapat Samsung Galaxy A51, cari dia mudah tu. Untuk info lebih lanjut, jangan swipe up. Tekan link di bawah. Okay, apa-apa pun, kita cakap goodbye lah kat Yes, bye. Thank you for watching. Bye guys. Thank you. Bye, mak. Bye. Kalau gurau kasar, sorry guys. Tak ada kasar. Kita ambil hati pun. Biar nak pergi Korea dah, biar packing je. Kita? Sama, aku pergi sendiri. Aku flatline. Aku macam mana? Bye. Bye, game. Guys. Hello. Guys, semua guys. Mael.